Hello, apa khabar belakang? Saya Akadah, adik kakak. Okey, aku berada di Bangkok, tempat yang boleh mari derak lah waktu malam. Dia di mana? Di Asiatic. Ya, Asiatic. Dia macam ada Disneyland konsep lah. Dia ada ferry view dekat sungai, Chao Phraya, tempat makan, tempat shopping. Okey. So ikut aku di Asiatic ni. Sebab dia ada macam tu, depan tu lah. Kereta api tu ada logo Mickey Mouse Disneyland. Okay, kita mari tengok-tengok, boleh ambil gambar. Seronok lah mari sini, okay? Ikut aku. Okay, Asiatic Riverfront. Dia ada tower kat sini dan information. Dan ini ialah macam Mickey Mouse punya kereta api ni dengan keluarga semua. Sini pun ada Muay Thai show, ada Calypso show, ada makanan-makanan banyak sini. Mari kita jalan, kita tengok. Okay. Sini ialah Asiatic, the riverfront. Calypso Bangkok di sini. Show dia start 7:30. Makanan sini banyak. Ada food court halal sini. Kalau halal ada food court halal juga sini. Ni ialah Calypso show . Calypso show. Nanti aku masuk hari ni. Bolehlah ambil gambar nanti. Ambil video nanti. Okey, jom. Kita jalan-jalan ni. Tengok ni. Comel. Dia ada banyak Disneyland punya, Disney punya baju, konsep Disneyland macam ni. Disney is a Toy Story. Dia ada Disneyland, ada Mickey Mouse, ada souvenir. Kawasan makan, souvenir, bagai-bagai. Ni ada kebab halal. Kedai kebab halal. Ni pun ada kedai makan Thai food. Tu matu.
rumah hantu. Ramah juga. Aduh, oh boleh naik pun duduk dia kabel car tu masuk rumah tu. Oh tu ada bug. Ada bug. Ni kawas Abdul pokok untuk halal lah ni. Ada Muslim prayer room lagi. Okay, so carilah dekat dengan sini. Nampak restoran-restoran halal ada dalam eh. No alcohol. Lepas tu lah, no drinking. Ni ada merry-go-round. Sungai Chao Phraya pula. Ini restoran lebih mahal lah sebab dia ada view. Ada view. Sibau lah. Static view. Comel ni tengok boat dia. Power boat. Chao Phraya River. Dia ada, dia boleh naik boat. Dia ada Princess Cruise tu. Ni Menam Chao Phraya, Chao Phraya River. Nama duduk sini. Dia buat macam warehouse tu. Aduh. Dia buat macam warehouse. Comel. Ada jual tua, naik boat, baju-baju, muay thai, ada untuk children, souvenir. Calypso show. Okay, nak tukar tiket di sini. Calypso beli tiket sini. Calypso Bangkok. Okay, Calypso Bangkok pun ada dua t-shirt. Eh, mari dengan keluarga tengok tengok show lah. Asiatic ya, Asiatic Riverfront. Okay, Calypso Show.
Great Social. Gaelic Social. Bangkok. Okay semua, dah habis dah show. Kita jalan hari Asiatik. Boleh. Okay, boleh marilah ke Asiatik. Berjalan, ada show, ada kapal, ada boat, ada ferry wheel, ada konsep Disneyland. Okay, boleh mari lain kali lah. Okay, terima kasih banyak ikut aku, follow aku. Kita jumpa lagi dah. Thank you.